Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, perempuan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, InsyaAllah hari ini Isnin kita sambung semula kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita dah sampai kepada suratu Al-Ma'arij, iaitulah surah yang ke-70. Kita dah bahaskan ayat 1 sehinggalah ayat 4. So, pada hari ini insyaAllah kita teruskan bermula dari ayat 5 sehinggalah nanti ayat-ayat seterusnya insyaAllah ta'ala. Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasbir sabran jamila. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. Sadaqallahul Azim. Okay. Saya bacakan dulu sehingga ayat 18 ya. Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman pada ayat yang kelima, Fasbir sabran jamila. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, maka bersabarlah engkau wahai Muhammad dengan kesabaran yang baik ya. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah tentang hari akhirat kepada orang-orang kafir, maka orang-orang kafir tu mengingkari akan hari akhirat. Bahkan mereka memperolok-olok Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehinggakan mereka meminta supaya disegerakan sahaja azab itu, kerana sebenarnya mereka tidak percaya atau kerana nak mengolok-olok dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya bersabar dengan kesabaran yang sebaik-baiknya dalam menghadapi sikap orang-orang kafir ataupun orang-orang musyrik itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Apa yang disebut dengan sabar? Sabar itu bermakna habsun nafsi 'alal makruh. Menahan jiwa kita terhadap sesuatu yang kita tak suka. Kalau kita mengajak orang kepada kebaikan, lalu orang menolak, lalu orang mengejek kita, lalu orang merendahkan kita, lalu orang menghina kita, mesti itu kita tak suka. Maka Allah perintahkan Nabi, fasbir, sabarlah, tahan diri, tahan jiwa kita, tahan perasaan kita, alal makruh, atas sesuatu yang kita tak suka. Ya, maka sabar itu bermakna al-habsu,
Kita menahan perasaan sesuatu yang kita tak suka, kita tak berkenan, tetapi kita mesti tahan. Itu yang dimaksudkan dengan sabar. Fasbir sabaran jamila. Sabarlah dengan kesabaran yang sebaik-baiknya. Apa yang dimaksudkan dengan kesabaran yang sebaik-baiknya ni? Para ulama mengatakan sabar dengan kesabaran yang sebaik-baiknya ni ialah, pertama, sabran la jaza'a fih. Dia sabar tanpa disertai rasa khawatir, rasa cemas. Dia sabar. Kemudian para ulama juga mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan sabar jamila itu, atau sabar kesabaran yang sebaik-baiknya itu ialah sabarun la syaqwa minhu li ghairillah. Kesabaran yang tidak disertai mengadu kepada selain Allah. Jadi orang-orang yang sabar dengan kesabaran yang sebaik-baiknya ni, dia menghadapi sesuatu musibah atau sesuatu yang tak berkenan pada hatinya, kemudian dia tidak mengadukan perasaan ini, dia tidak mengadukan perkara ini, melainkan kepada Allah Ta'ala. Dia tak mengadu kepada orang, dia tak mengadu kepada keluarga dia, dia tak mengadu kepada kawan dia, dia hanya adukan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah yang dimaksudkan dengan sabaran jamila, kesabaran yang baik. Sebagaimana cerita Nabi Ya'qub alaihi salatu wassalam yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Yusuf. Apabila Nabi Ya'qub kehilangan anaknya, hilang Yusuf, hilang Bunyamin, adik kepada Nabi Yusuf, hilang anak sulung daripadanya, maka Nabi Ya'qub mengatakan fasabarun jamil. Beliau memilih sabar dengan kesabaran yang sebaik-baiknya. Lalu pada ayat yang lain Allah Ta'ala menjelaskan bagaimana Nabi Ya'qub mencontohkan kesabaran yang sebaik-baiknya tu. Nabi Ya'qub tidak mengadukan masalahnya, kesusahannya, musibah yang dihadapinya, melainkan kepada Allah Ta'ala. Maka dalam surah Yusuf ayat 86 Allah Ta'ala menjelaskan pernyataan daripada Nabi Ya'qub. Nabi Ya'qub berkata, innama ashku bathi wa huzni ilallah. Sesungguhnya aku hanya mengadukan kesusahanku, duka citaku kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tak mengadukan kepada orang lain. Maka kalau kita menghadapi kesusahan, ya, menghadapi musibah, lalu kita menyebutkan diri mengadukan masalah kita kepada orang, maka sesungguhnya kita belum lagi dikatakan sabaran jamila. Belum lagi sempurna kesabaran kita dengan kesabaran yang sebaik-baiknya. Maka orang yang sampai kepada level sabaran jamila, dia tak mengadukan masalahnya, dia tak mengadukan musibahnya, dia tak mengadukan kesusahannya, melainkan kepada Allah Ta'ala. Maka pada ayat ni Allah Ta'ala perintahkan Nabi kita alaihi salatu wassalam, fasbir sabaran jamila. Bersabarlah kamu terhadap sikap mereka itu dengan kesabaran yang sebaik-baiknya. Masya Allah. Di sisi lain, ni kita lihat, ya, bahawa kesabaran yang Allah Ta'ala perintahkan kepada Nabi itu tadi adalah kesabaran yang sebaik-baiknya. Tadi antara maknanya dia tidak mengadukan masalahnya kecuali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada satu ungkapan yang sangat menarik disebut para ulama kita, as-sabrul jamil. Kesabaran yang sebaik-baiknya itu ialah huwa ayyakuna sahibul musibah fil qaumi la yadri ahadun bi annahu musab. Iaitulah seseorang yang terkena musibah. Ada seorang yang ditimpa musibah. Dia hidup di kawasan orang ramai, tetapi la yadri ahadun bi annahu musab. Tapi tidak ada seorang pun yang tahu bahawa dia sedang ditimpa musibah. Kenapa? Dia tak cerita. Dia hanya mengadukannya kepada
Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak cerita kepada jiran dia, dan dia tak cerita kepada orang lain, ya. Baik. Kemudian pengajaran yang boleh kita petik daripada ayat ni adalah bahawa dakwah para nabi itu ditegakkan di atas kesabaran. Maka seorang pendakwah dia mesti sabar. Apabila kita mengajak orang ke jalan Allah, kita mesti mengajak orang dengan penuh kesabaran. Kalau dia tolak, kalau dia ingkar, kalau dia maki dan lain-lain sebagainya, perintah Allah sabar. Maka da'watul anbiya qa'imatun 'ala sabri wal 'afwi wal hubbi wal ihsan. Ya. Maka dakwah para nabi itu tegak di atas kesabaran, memaafkan, cinta dan ihsan kepada mereka. Maka Rasulullah SAW apabila berdakwah, Nabi SAW mengutamakan sabar. Seandainya Nabi tak sabar, Nabi boleh mendoakan mereka supaya dibinasakan Allah atas sikap buruk mereka. Tetapi Nabi SAW, Allah perintahkan sabar. Ya. Maka apabila kita berdakwah, kita pasti menghadapi sikap yang kurang sopan, sikap yang kurang baik daripada orang-orang yang kita dakwah. Sesuatu prinsip para nabi yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala, kena sabar. Maka kalau ada pendakwah dia tak sabar, maka sesungguhnya dia bukan berada di atas manhaj para nabi Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam berdakwah. Kita kena sabar. Yang kedua, kita kena banyak maaf. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat toleran, ya, sangat pemaaf kepada sahabat-sahabatnya, kepada orang-orang yang didakwahi Nabi SAW. Maka di dalam Al-Quran Allah Ta'ala mengatakan fa'fu anhum wasfah. Ya, maka dalam ayat yang lain kata Allah Ta'ala fasfah safhal jamil. Ya. Ya, dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebut fasfahis safhal jamil. Buat dengan kesabaran, memaafkan, maafkan mereka. Dalam peperangan Uhud, dalam peperangan Uhud, Nabi SAW ramai ditinggalkan oleh kalangan sahabat, sehingga kan peperangan itu mengalami kekalahan yang sangat teruk. Selepas berlakunya peperangan Uhud, apa perintah Allah kepada Nabi? Adakah Allah Ta'ala perintahkan Nabi untuk memusuhi mereka yang lari? Adakah Allah Ta'ala perintahkan Nabi untuk menghukum mereka? Tak. Allah Ta'ala perintahkan fa'fu anhum wasfah. Maafkan mereka. Maka manhaj para Nabi dalam berdakwah tu banyak memaafkan. Maka pendakwah pun mesti contohi perkara ini. Dia kena banyak memaafkan. Ya. Kerana orang-orang yang didakwah ini, mereka yang belum sempurna mengenal agama ini. Maka pendakwah dia tak cukup sekadar berdakwah dengan lisannya, dia mesti berdakwah dengan amal perbuatannya, memperlihatkan contoh yang sebaik-baiknya kepada orang. Ya, jangan sampai sikit-sikit dia dah terasa hati, sikit-sikit dia dah marah, sikit-sikit dia dah merajuk. Ni bukan manhaj para nabi, ya. Wal hubb wal ihsan, para nabi itu juga berdakwah dengan penuh cinta dan ihsan. Ya. Maka cinta lebih utama daripada benci. Ihsan lebih utama daripada sikap-sikap buruk yang lainnya. Begitulah para nabi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, termasuk baginda alaihi salatu wassalam, ya. Baik, kemudian daripada ayat ni juga kita dapat ambil pengajaran, ya. Dalam masa yang paling sukar sekalipun, Allah Ta'ala sentiasa menghendaki kita supaya bersikap dengan sikap yang sebaik-baiknya. Ya. Dalam masa yang sukar sekalipun, Allah Ta'ala tetap perintahkan kita supaya bersikap dengan sikap yang sebaik-baiknya. Jangan sampai saat semuanya dalam keadaan baik, kita mampu baik. Tapi saat kita menghadapi kesukaran,
keadaan-keadaan yang tak baik, lalu kita dah jadi tak baik. Akhlak seseorang dilihat apabila ia sedang menghadapi masalah, menghadapi kesukaran, ya. Itulah penilaian akhlak seseorang. Tengok macam mana akhlak dia sebenarnya. Kalau dalam keadaan tenang, biasa, ya, mungkin dia boleh menampakkan akhlak yang baik. Tapi nak menguji akhlak kita, tahap mana akhlak kita, lihat apabila kita sedang menghadapi kesusahan, menghadapi masalah, bagaimana sikap kita. Adakah kita masih mampu menampilkan sikap terbaik kita ataupun tidak? Pada ayat ni kita belajar, dan ayat-ayat yang lain nanti, Nabi SAW sedang menghadapi masalah, ditentang, diolok-olok, direndahkan. Ketika mana Nabi SAW berdakwah kepada mereka tentang hari akhirat, apa perintah Allah? Fasbir sabaran jamila. Bersabarlah kamu dengan sabar yang sebaik-baiknya. Kita kadang-kadang bila dah marah kita berkata, habis dah kesabaran aku. Sabar ni ada batasan, ya. Kita kadang-kadang suka berkata begitu. Padahal pada saat kita sedang diuji berat macam tu, menghadapi penentangan, menghadapi musibah, maka saat terberat itulah Allah Ta'ala ingin kita tetap menampilkan sikap terbaik, menampilkan akhlak yang paling baik. Jangan sampai kita membenarkan kejahatan kita dengan alasan, oh saya kan tengah susah, saya kan gini-begini. Jangan benarkan lisan kita mengucapkan kata-kata yang tak baik hanya kerana kita sedang berada dalam himpitan, berada dalam kesusahan, berada dalam masalah. Jangan. Hatta fi as'abil lahazat yuridukallahu an takuna jamilan. Dalam masa kita yang paling berat sekalipun, Allah Ta'ala tetap menginginkan kita menampilkan akhlak terbaik. Maka dalam ayat yang lain pun Allah Ta'ala sebut, wahjurhum hajaran jamila. Tinggalkan mereka dengan cara yang sebaik-baiknya, ya. Oleh kerana mereka menentang, tinggalkan mereka, biarkan mereka. Tapi kata Allah, hajaran jamila, dengan hijrah yang sebaik-baiknya, tinggalkan mereka dengan cara yang baik. Bahkan dalam Quran, wasarrihuhunna sarahan jamila. Kalau mesti berpisah dengan cara yang baik, ya. Jadi Al-Quran tu mengajarkan kepada kita, hatta kita dalam keadaan yang paling berat sekalipun, tetaplah tampilkan akhlak terbaik, ya. Sabar terbaik. Kalau mesti berpisah dengan cara yang paling baik. Lisan kita tetap mengucapkan kata-kata yang baik, dan seterusnya. Jangan benarkan akhlak kita yang buruk, ya, kerana kita sedang menghadapi masalah. Kita kadang-kadang suka begitu. Yalah, sebab aku masa tu tengah ni lah, susah lah, tengah berat sangat lah, macam-macam. Kadang-kadang kita punya alasan, ya. Padahal sebenarnya itulah pertanda bahawa akhlak kita masih sangat kurang, ya. Baik, kita teruskan firman Allah Ta'ala pada ayat 6 dan ayat 7. Allah Ta'ala berfirman, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mereka memandang azab itu masih jauh, ya. Mereka memandang azab itu jauh, bahkan mustahil. Wa narahu qariba, kata Allah, sedangkan kita memandangnya dekat ataupun pasti terjadi, ya. Surah Al-Ma'arij ni kan, ini menceritakan tentang azab pada hari kiamat. Orang-orang musyrik dahulu ikrar, maka Allah Ta'ala sebut pada awal surah ni, sa'ala sa'ilum bi'adzabi waqi', ya. Ada yang bertanya tentang azab hari kiamat yang pasti berlaku. Mereka bertanya bukan kerana beriman, tetapi kerana ingkar dan kerana ingin mengolok-olok Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala sebut dekat sini, innahum yarawnahu ba'ida. Sesungguhnya mereka orang-orang kafir, orang-orang musyrik itu melihat azab Allah Ta'ala pada hari kiamat itu ba'ida. Ba'ida kalau kita terjemah menurut bahasa, maksudnya ialah jauh, ya. Tetapi sebenarnya maksudnya dekat sini, mereka memandangnya ghairu waqi', tak akan berlaku, mustahil, ya. Ya. Menurut mereka mustahil, tak ada tak ada azab tu, tak ada azab hari akhirat tu, sebab mereka tidak percaya akan hari akhirat, ya. Sehingga kan dengan itu mereka tidak membuat sebarang persiapan, ya. Tidak ada sebarang persiapan mereka. Kenapa? Kerana dia pandang itu jauh atau tidak ada, tidak akan berlaku, ya. Sehingga kan dia tidak takut dengan azab Allah Ta'ala tu. Manakala orang-orang beriman, kata Allah, wa narahu qariba, kita memandangnya dekat, mereka memandangnya jauh, mustahil berlaku, sedangkan kita memandang azab akan akhirat itu qariba. Itu satu peristiwa yang sangat dekat dan pasti akan berlaku. Jadi al-musafatu wahidah war ru'ya mukhtalifah. Jarak sama, tapi cara pandang kita berbeza. Mereka memandangnya jauh, bahkan tak mungkin berlaku. Kita memandangnya dekat dan pasti akan berlaku. Cara pandang kita inilah yang menentukan amal kita atau amal kita. Amal dengan amal berbeza, ya. Wa ala qadari ru'yati yakunul amalu awil amal, ya. Mengikut cara pandang ni, maka ada orang yang beramal dan ada orang yang beramal. Mereka orang-orang kafir yang memandang azab Allah pada hari akhirat itu sangat jauh, bahkan mustahil berlaku, maka mereka pun sibuk beramal, ya. Dengar betul-betul, amal, bukan amal, ya, beramal. Amal tu apa? Sibuk berangan-angan. Panjang angan-angan mereka hanya dengan dunia. Mereka hanya sibuk dengan dunia. Target hidup mereka dunia. Seolah-olah mereka akan hidup 1000 tahun dekat dunia ni. Kalau bab dunia dia prepare betul-betul. Bab urusan dunia memang dia jaga betul-betul. Kenapa? Dia hanya percaya dengan kehidupan dunia. Dia tak percaya dengan kehidupan akhirat. Dia pandang itu sesuatu yang mustahil akan berlaku. Maka dia sibuk dengan dunia. Dia hanya siapkan diri dia untuk dunia. Padahal dia pasti akan meninggalkan dunia. Begitu banyak orang yang meninggal, mati, masuk ke dalam kubur, membawa angan-angan mereka. Maka manusia ni lebih panjang angan-angan dia daripada umur dia sendiri. Manusia ni lebih panjang angan-angan dia berbanding umur dia sendiri. Begitu banyak orang yang mati dimasukkan ke dalam tanah dalam keadaan dia membawa angan-angan dia. Terlalu banyak angan-angan. Orang yang banyak angan-angan duniawi ini orang yang cinta dengan dunia dan lupa akan hari akhirat. Orang-orang kafir dahulu macam tu. Oleh kerana mereka tidak percaya akan hari akhirat, tidak percaya bahawa ada azab Allah Ta'ala di sana, maka hidup mereka hanya untuk dunia. Tak ada dia siapkan untuk hari akhirat. Maka dia panjang angan-angan dia. Tulul amal. Manakala orang-orang yang beriman, oleh kerana mereka melihat atau memandang azab akhirat itu atau kehidupan akhirat itu sesuatu yang dekat, maka mereka pun menyibukkan diri dengan amal-amal ibadat, membuat persiapan menuju kehidupan akhirat. Kerana kehidupan akhirat ni sesuatu yang amat dekat dalam pandangan mereka. Kenapa sangat dekat? Ya,
hanya kematian yang menjadi jarak bagi kita dengan kehidupan akhirat, dan kematian itu kita tak pernah tahu bila. Ya. Kemudian ada ungkapan lagi mengatakan kullu atin qarib, setiap yang akan datang itu adalah dekat. Allah Ta'ala sebut hari akhirat itu sesuatu yang dekat. Ya, dalam Quran Allah tidak pernah mengatakan akhirat itu masih jauh. Allah sentiasa mengatakan dekat. Misalnya Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain, iqtarabatis sa'atu wa syaqqal qamar. Hari akhirat itu, hari kiamat itu dah dekat, kata Allah, dan bulan terbelah. Pada ayat ini Allah Ta'ala sebut wa narahu qariba. Kita memandang hari akhirat itu, orang-orang beriman ni sudah dekat. Allah memandang dan orang-orang beriman hari akhirat itu sudah dekat. Ya, kenapa? Kullu atin qarib, kerana setiap yang akan datang itu adalah dekat. Ya, satu saat yang telah lalu itu lebih jauh, lebih lama berbanding 2-3 tahun yang akan datang. Ya, maka kehidupan akhirat itu sesuatu yang sudah dekat. Allah tak pernah mengatakan ia masih lama. Dia sudah dekat. So, oleh kerana itu kita kena siapkan bekalan kita. Ya, siapkan bekalan kita. Jangan terlalu panjang angan-angan duniawi. Ya. Terlalu panjang angan-angan duniawi membuat kita lupa akan hari akhirat. Kita kena sentiasa ingat bahawa kehidupan akhirat itu benar adanya, dan kita pasti akan dimatikan dan dihimpunkan di sana, dan di akhirat itu akan ada azab Allah Ta'ala bagi mereka-mereka yang tidak taat kepada Allah, dan juga ada nikmat Allah bagi mereka-mereka yang taat semasa hidupnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Baik, kita teruskan ayat 8. Pada ayat 8 Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yauma takunus samaa'u kalmuhl. Ingatlah pada hari ketika langit menjadi bagaikan cairan tembaga. Ya. Yauma takunus sama', ay yauma takunus samaa'u sa'ilun mithla hudhalah az-zinan. Ya. Hari di mana langit itu kalmuhl, seperti tembaga yang cair, hancur. Ini pada hari kiamat. Ya. Pada hari kiamat itu langit akan dihancurkan Allah, akan meleleh, mencair dia. Dibuat Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti cairan tembaga, kata Allah. Padahal selama ini langit itu begitu kukuh, begitu kuat dicipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi pada hari kiamat, hari di mana segala-galanya dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka langit yang begitu tinggi, begitu kukuh itu pun dibuat Allah Ta'ala cair, kalmuhl, seperti tembaga. Ya. Wa takunul jibalu kal'ihn, ayat 9. Dan gunung ganang bagaikan bulu yang diterbangkan. Ya. Pada hari kiamat, al-jibal, gunung ganang itu kasuf al-masbugh, ya, seperti bulu-bulu yang ditiup. Ni dekat tangan kita ni, kita letak bulu kambing, kita tiup dia pergi terbang. Begitulah Allah Ta'ala menggambarkan bagaimana gunung ganang itu nanti pada hari kiamat. Semua diterbangkan Allah. Kata Allah dalam ayat yang lain, wa yawma nusayyirul jibal fataral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Pada hari kiamat itu Allah terbangkan gunung ganang. Ya, macam mana Allah Ta'ala terbangkan gunung ganang? Gunung ganang itu, ya, kata Allah Ta'ala, pertama akan berlaku gempa bumi yang sangat kuat. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah. Lalu Allah angkat gunung ganang, Allah angkat bumi, hentamkan kedua-duanya. Maka jadilah dia debu, hancur. Lepas tu datanglah angin bertiup, membawa debu-debu ini, meniup debu-debu gunung ganang ni, seperti bulu-bulu kambing yang kita tiup tadi. Akhirnya bumi ini pun berubah hancur. Tak ada gunung ganang lagi. Semua datar habis. Cuba kita bayangkan.
kalau langit dan gunung ganang yang begitu kukuh, begitu besar, begitu kuat saja hancur binasa dibuat Allah Ta'ala, bagaimana dengan kita manusia yang lemah ini? Ya? Bagaimana dengan kita manusia yang lemah ni, yang begitu banyak kekurangan, yang begitu banyak kelemahan ni? Maka sudah tentulah kita lebih cepat binasa, ya, dibuat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat 10. Pada ayat 10 Allah Ta'ala berfirman, wala yas'alu hamimun hamima, dan tidak ada seorang teman karib yang menanyakan temannya, ya. Pada hari akhirat nanti, sahabat kita, wala yas'alu qaribun qaribahu an sya'nihim, kerabat kita, keluarga kita, sahabat-sahabat kita, tidak akan ada yang bertanya tentang hal kita. Walaupun di dunia ni kita berkawan rapat, berkeluarga, saling sayang, menyayangi, tetapi pada hari akhirat nanti, wala yas'alu hamimun hamima, kaum kerabat yang dekat, sahabat yang dekat, tidak akan ada saling menyapa lagi. Kenapa? Li'anna kulla wahidin minhuma masyghulun binafsihi, kerana setiap orang nanti sibuk dengan urusannya masing-masing. Sahabat kita, kawan kita, kerabat kita tak tanya pasal kita, dan kita pun tak tanya pasal mereka nanti, kerana setiap kita nanti sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri, ya. Masya Allah, ya. Inilah gambaran pada hari akhirat. Dekat dunia ni kalau kita ada masalah, biasa kita akan mengadu, kita akan cerita kepada sahabat-sahabat kita, pada kerabat kita, tetapi di akhirat berbeza, ya. Kemudian Allah Ta'ala sebut, berfirman pada ayat 11, ya, yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idzin bibani, sedang mereka saling melihat. Pada hari itu orang-orang yang berdosa ingin sekiranya dia dapat menebus dirinya daripada azab Allah dengan anak-anaknya, ya. Jadi Allah Ta'ala menjelaskan, seorang sahabat tidak bertanya tentang sahabatnya, seseorang tidak bertanya tentang kerabatnya, bukan kerana tak nampak. Kata Allah, yubassarunahum ay yarawnahum wa ya'rifunahum, dia nampak dan dia tahu, dia tengok, oh itu sahabat aku dulu tu, dia nampak itu kerabat aku ni, dia tahu. Tetapi wala yastati'u ahadun ay yanfa'a ahadan, tetapi pada masa itu seseorang tidak dapat beri manfaat kepada orang lain. Dia tidak bertanya, ya. Al-Imam As-Samakhsyari rahimahullah mentafsirkan ayat ini dalam tafsir beliau Al-Kasyaf, mengatakan macam ni, yabsurul ahma'u al-ahma', kawan seseorang tu dia akan melihat kawan dia, ya. Dia akan melihat sahabat dia akan nampak nanti di akhirat. Fala yakhfuna alaihim, tidak disembunyikan, bukan berarti dia tidak nampak. Fala yamna'uhum minal mas'alah anna ba'dahum la yubsiru ba'dan, maka yang menghalang dia tidak saling bertanya tadi, tidak saling menyapa tadi, bukan kerana sebahagian mereka tidak melihat sebahagian yang lain. Wa innama yamna'uhum at-tashaghul, akan tetapi yang menghalang dia daripada bertanya tentang sahabatnya, tentang kawannya, adalah kerana sibuk. Jadi sangat sibuk. Kita dekat dunia ni pun kadang-kadang kalau kita terlalu sibuk sampai lupa kita menyapa kawan kita, lupa kita menegur kawan kita. Kenapa kita busy sangat? Di akhirat jauh lebih busy lagi, jauh lebih sibuk lagi. Setiap orang sibuk dengan urusan dia sendiri. Macam mana dia nak selamat, macam mana hisab dia, macam mana tempat dia selepas itu, adakah dia ahli syurga ataupun neraka. Sibuk semua. Sehingga kan walaupun mata dia mungkin melihat kawan dia, sahabat dia yang dulu, kerabat dia yang dulu, tetapi tak ada masa untuk bertanya. Atau kerana dia tahu seandainya dia meminta pertolongan pun, kawan dia ni tak dapat tolong dia, sahabat dia ni tak dapat tolong dia, kerabat dia ni tak dapat tolong dia. So dia pun tidak bertanya, tidak menyapa, tidak menegurnya, walaupun mata dia melihatnya, ya.
Masya Allah. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan, yawaddul mujrimu law yaftadi min adhab yaumi idzin bibani. Pada hari itu orang-orang yang berdosa, ya, ingin sekiranya dia dapat menebus dirinya daripada azab Allah dengan anak-anaknya, ya, wa sahibatihi wa akhih, dengan istri dan saudaranya, wa fasilatihi allati tuwi, dan keluarga yang melindunginya di dunia. Ya, pada ayat 14, wa man fil ardi jami'an thumma yunji, dan orang di bumi seluruhnya kemudian dia mengharapkan tebusan itu dapat menyelamatkannya. Orang-orang yang semasa hidupnya berdosa, bermaksiat, kufur kepada Allah, menentang Allah, tidak percaya akan hari akhirat, maka saat berada di padang mahsyar nanti, saat berada di akhirat nanti, dia begitu takut dan dia nampak bahawa dia akan diazab Allah Ta'ala. Maka saat itulah yawaddul mujrimu law yaftadi min azab yaumi idzin bibanih. Dia ingin, dia berharap kalau boleh dia menebus azab Allah itu dengan anaknya, dengan istrinya, dengan saudaranya, ya, dan dengan keluarganya yang melindungi dia selama ini. Bahkan dia nak tebus dengan seluruh orang sehingga akan dia selamat. Tetapi itu semua tidak diterima oleh Allah, ya, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dunia ni kalau kita ada masalah, biasa kita akan mengadu pada anak kita, kita akan mengadu pada keluarga kita, kita mengadu pada isteri, mengadu pada saudara. Tetapi di akhirat tidak ada. Mereka tidak akan dapat tolong kita, mereka tidak akan dapat bantu kita. So, oleh kerana itu, siapkan bekalan kita masing-masing, siapkan bekalan terbaik kita masing-masing untuk menghadapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, untuk menghadapi kehidupan akhirat. Kerana tidak akan ada pertolongan di sana. Hanya amal kita saja insya-Allah yang akan menolong kita pada ketika itu. Pada ayat ni cukup menarik, khasnya pada ayat 12 Allah Ta'ala menyebut isteri itu dengan sahibah. Sahibah kalau kita terjemah menurut bahasa itu sahabat, ya. Tapi ini maksudnya adalah isteri, ya. Kenapa Allah Ta'ala sebut isteri itu sebagai sahabat? Kata para ulama, famin afdali turuqi li najahil alaqati zawjiyah, antara cara terbaik supaya selamat menjalin hubungan suami isteri, antakuna suhbah, ya, jadikan dia sebagai sahabat. Isteri itu jadikan sebagai sahabat. Jadi kehidupan dalam rumah tangga itu seperti kehidupan sahabat, ya, la sultah, bukan kehidupan seperti suami seperti raja, isteri seperti apa kita sebut, seperti hamba dia, bukan begitu. Tetapi jalin hubungan itu seperti sahabat, jadikan dia seperti sahabat. Sebab tu Quran menyebutkan isteri sebagai sahibah, ya, sahabat kalau kita terjemah secara bahasa, tapi maksudnya adalah isteri. Allah Ta'ala sebut begitu kerana Allah Ta'ala nak menunjukkan bahawa cara terbaik dalam berinteraksi dengan isteri, dengan pasangan hidup adalah jadikan dia sebagai sahabat kita, ya, supaya hubungan itu dapat terjalin dengan baik. Okey, mungkin itu saja kuliah kita pada hari ini, ayat 5 sehinggalah ayat 14 surah Al-Ma'arij ni. Mudah-mudahan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dapat kita ambil pengajarannya, dapat kita amalkan dalam kehidupan kita, ya, khasnya tentang kehidupan akhirat, ya. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.